Assalamualaikum kepada ahli jemaah dunia. Ya, welcome back to this channel. Cik ngaubai menuju ke Kajang, ke CA Cycle Kajang. Nak buat apa? Cik nak pergi tukar sprocket dengan rantai satu set. Ngam teruk. Pasal rantai cik dah bunyi teruk lah. Kecak kecuk kecek ketok bunyi dah macam apa, macam pelak. So dah sampai masa lah kena tukar yang baru. Apa main kode tu tinggal situ. Kaki tak angkat macam kau. Helmet dia mengelirukan lah tadi. Betul. Color fluorescent. Color polis. Apa dia? Helmet color polis. Baju band. Oh. Kali kerja majlis dia. Majlis pemandaran. Dia ada di kedai dia belah kanan. Kena U-turn lah. Ha? Kena U-turn lah. Tak. Kedai dia sebelah kanan. Tak tahu belah mana. Belah kanan. I follow your lead. Asal apa sebelah jalan besar ni kot. Lama pula tak ada bilang Kepala dah berpeluh ni. Ada? Kepala dah berpeluh. Macam sungai lah. Yang lebih pakai open face. Apa hal? Bila Oh, ambulans. Kita tak boleh jalan lah. Jauh kan. Jadi, weh, mama ni kata Fila dah nampak ah pakai jaket. Ini kalau buat kerja meragut ni tak boleh ni pakai jaket ni. Bang. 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 Oh yeah. Are we talking about losing control? I'ma show you how we lose control, baby. Oh, ngilu pula rasa gigi nengok dia ni buat dah macam rasa buat scaling gigi kat klinik gigi tu. Oi, ngilu. Watch this. Look, Marty Mark. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Every beat I'm on. Yeah, you know that I slaughter, and I'm always looking gorgeous, chilling with somebody's daughter. Yeah, she loving me. Say she love the way my chain sit and contemplate. And of course it says my name if you wanna wait. To let you know who's finna blow. Always win and check the scope. I'm only losing control. Oh, I like losing control. Like get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go. Nah. Kebetulan los biji lah KTM ni, dia punya sensor radiator dia rosak, dia mari repair. Kira ngam lah tu, 4 tahun baru rosak sensor dia. Macam okay tak okay pakai KTM.